そう、間違えちゃいまよ。いやあ、おにぎらぼえ。どうだ。burung murai batu macam min punya. Oh, ini macam pisau. Okey, jom. Bismillah. Weh, mana weh? Kanan. Ha. Kat mana? Santai. Ha. Aku pergi terus. Tak dengar. Okay. Oh. Oh, aku lagi terus. Teddy ya, Misa. Weh, mana weh? Oi, ada kereta. Oh, ada kereta semayang.
Tahan sembayang ni, tahan sembayang. Oh, lubang tu. Oh, ni kolam tu. Wow. Wow. Tiba-tiba ada satu kona tu. Baik, baik, baik. Ah. Bismillahirrahmanirrahim.